Kau warna macam saiz ambil, dekat my side. Ambil. Ini pun ni kan dia. Ini dia tangkan sorak rumah. Kalau tak rumah ni. Mas bakok kalau saya hai. Tang hum ni ni. Tang hum ni macam saiz ni apa kau? Sak pasal kau main sak. Oh, you mai tha. Oh. Oh, mai tha ba kau la kau dalam sak ke. Kibam pan suai je deh. Ya ya. Grafting tau agak. Ya.